Hello, semoga lagi dalam satu lagi episod Hani bermain episode Typing Chronicles. So, dalam episod yang lepas, Hani ada kata nak pergi ke area reveal. Dan dalam masa yang sama, nak pergi ke macam manalah aku nak pergi. Nak pergi ke area yang sini. Sebab ada chest kat sini kan. Tapi, maybe aku akan travel area ni dululah. Senang sebab dia paling dekat. Alright. So let's jump. Kita akan tengok kalau ada yang air yang tak dibekukan lagi. Kita bekukan. Maritim. Wow, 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 wow. Okay, bawah sini. Glacial. Okay. Kita buka je semua. Conscious. Yang bawah ni actually wind punya energy. So kita tak boleh nak buat lagi. Okay. Kita tak boleh nak pergi lagi. Nak activate kan dia. Sabarin. Flick. Source. Guide. Alright. Undersea. Okay, kita tengok sekejap ada apa. Okay, ada chest. Fortune. Okay, dapat experience. New upgrade available. So, kita dah naik level baru. Satu wise. Satu lagi kita ambil knowledge. Okay. So sekarang ni kita nampak ada chest kat situ. Okay. Ada chest, chest, chest. Everywhere ada chest. Sebenarnya kita nampak. Kita nampak lagi atas. Okay. Glash. Okay. Alright, yang ni kita tak boleh nak pergi lagi sebab dia perlukan macam kata tadi, dia ada kincir angin ni, maknanya kita perlu ada power angin. Tapi kita tak ada power angin lagi, so kita tak boleh nak pergi. Kita naik atas ni kejap. Okay, ada chest kat situ. Kita tak boleh nak pergi dari sini. Melalui sini. Snowball. Yang kita cari jalan dia. Aku rasa bawah tadi tu. Tapi kita tengok sini kejap. Untuk reveal. Okay. So makin lama map akan jadi makin besar. Dengan area baru yang kita macam stop familiar, tapi soon kita akan familiar. Setakat ni sometimes aku pun macam ni jugalah, macam kata apa, confused jugalah laluan dia. Macam dah pergi ke sini belum ke tak, tak lah, redah je. Memang last time aku main game ni pun aku redah je. Aku tak kisah aku dah pergi ke belum, aku redah je. Okay. New zone ready to be revealed. Okay, kita akan pergi nanti. Mana yang ada ready tu, kita akan pergi nanti. Aku dah pergi bawah ni nak tengok apa ada lagi.
Okay, tak ada apa. Mungkin belum reveal. I don't know. So, kita pergi sini. Okay, yang ni. Ada beberapa tempat yang kita tak nak pergi lagi. Sebab tak cukup experience. Tak apa. Okay. Okay, noise. Ni. Tak ada lalu. Selain je. Kita pergi sini untuk dapatkan chest lagi. Surprise. Okay. Yang ni kita tak boleh nak ambil lagi sebab dia perlukan 9,000 lebih. 9,000 benda, 95,000. So soon kita akan pergi. Dekat ni memang kita tak mampu lagi. So mana kita boleh pergi? Sini ada chest. Oh ni reveal actually. So kita ada dua reveal yang berdekatan. Yang ni kita maybe kita akan pergi nanti. Dia pun kita tak freezekan lagi. Yang ni tanda-tanda yang kita belum freeze lagi. Right. Okay, tak ada. Tak boleh pergi lagi. Tak apa. Soon boleh pergi, jangan risau. Eh, mana tadi laluan dia? Di bawah tu ada chest patutnya. Tapi aku tak nampak lagi laluan bagian ni dia. Spawn. Okay. New zone. Ready. Okay, so new zone lagi. The ruins stood empty. She wondered what secrets they might hold. What stories might be found amongst the crumbling stones? Okay.
Ada lagi tak? Tak ada apa. Kita teruskan laluan ni. Okey, ada lagi reveal kat sini. She tasted a memory of copper on her tongue. Clouds like black ink rolled across the sky, and lightning smote the bitter earth. Kita masuk chapter baru, chapter 3. So kat sini kita akan dapat magic kita baru. She had never seen a storm like that before. Sekejap, aku nampak ini. Ada apa-apa yang aku boleh ambil lagi? Apa kita ambil je? Okay, kita buka lagi area baru sebelum kita masuk building tadi. Okay. Alright, yang ni aku memang tak boleh nak pergi lagi. Tak silap aku aku perlukan Zap. Tak silap akulah. So memang tujuan aku nak pergi tempat ni. So kita akan masuk je terus. Unnatural, fearful thing. A force that must not be unleashed again. Up ahead lay a city lit from within by a million stars. Kita tengok dulu sekeliling in case kalau ada apa-apa yang kita boleh pick up. Kita boleh ambil something new. Convex spheroid. Okay, kita kutip dulu experience. Aku rasa tu cukup. Yep. Ah, tak lalu eh. Ke boleh tapi aku tak tahu. Ni je kan? Alright, let's jom kita masuk. Creation City. She stood below a skyborn city, amongst its roots of iron and steel. So kita tak tahu lagi macam mana. But the city was crumbling to rust and ruin. So. Okay. Nothing here. Devastated by the wrath of the storm. Oh no, oh no, oh no. Oh shit. Aku tak patut naik situ sebab tas aku itu aku perlukan Zap. Tapi kita tak ada Zap lagi. Macam mana dulu ni? Okay. Dah sampai monster dia. Okay. So let's kita tengok sini. See, kita tak boleh nak buat apa-apa lagi. So selagi kita dapat Zap, selagi tu kita tak boleh nak, tak boleh nak ni lah, nak conquer area ni. She recognized the machines of industry. And the fires of creation.
within the strange constructs around her. There was so much she could learn here. It's perfect. I'll take it. Hey, hey. Stop rushing. Aduh. Macam nak laju je. Nothing, eh? Macam biasa aku masih tak boleh nak type the electric thingy. Everything here was so big, so cold. Okay, kita ambil upgrade dulu. Kita ambil kita ambil satu velocity, and then dan satu lagi kita ambil ice. So, kita nak ambil mana dulu? Okay, tak apa. Terusnya kat sini dulu. Excuse me. Hi, I'm lost. Hello? How could she survive a place like this? Then she saw the secret, the spark. Lightning in a bottle. So kita dah boleh activate kan spark. See, nampak spark? Zap. And her skin tingled with the static of creation. So kita activate kan je spark. Si. Alright. The city began to awaken at her touch. Intensity. Okay. Ini aku kena macam masuk dulu and then baru type. Okay, ni tadi aku dah lalu ya. Alright. Okay. She could change it. She could heal it. Kim, what is that? Okay, biar dulu. Kau dah buat sekarang. Senapan dia. Oh, okay. Aku still kena datang sana lah kan, maknanya. Kau cukup saya. Ni jalan yang tadi aku datang ke? Oh, kat sini memang macam sesat sikit tau. So, kemungkinan untuk lost tu memang tinggi. Dan lalu jalan sama pun agak tinggi. Tapi tak apa. Multimeter. Oh, okay. Aku tak perasan pintu tu tertutup apa terbuka. Okay. Alright.
Biar dulu. So aku nak cari laluan nak pergi tempat tadi tu. Macam mana aku tak tahu eh. No. Okay. Gigi. Aku nak tengok ada laluan lain tak? Oh ya. Spirio them. So ni kita tak boleh nak buat lagi ya kan? Soon lah ni. So ni kita datang tadi. Okay, kita lalu sini. Oh, macam mana nak pergi yang tu treasure tadi tu? Aku nak cari tempat yang treasure chest tu. Okay. Mungkin akan makan masa tapi tak apa. Okay. Sebab dia dekat situ. Okay. Aku rasa aku nampak jalan dia tadi. Cuma aku tak masuk. Let's tengok sini. Ya, yeah, yang ni. What? B-O-U-I. Okay, first treatment. Kali ni ada 5 fragment pula eh. So ni tak ada apa-apa lah. Okay, jom. Kita naik lift tadi. Okay, jom naik lift. Okay, mana dia punya ejaan dia? Okay.
Okay. IDISHSTY. Satu lagi. She did not truly belong here. But perhaps, with the courage of her dreams, fragment yang kedua. Oh. Okay. She could make it her home. Oh, aku tak perasan ada tiles ni. So, nanti kita akan tengok dia betul. Apa ni? Iota. Sekejap, dia macam celaka je tu. Macam sekadar nak main-main. Nak tis-tis. Okay, alright. Okay. Jap. Aku tak patut eja kat sini. Aku kena eja kat sini. Okay. Okay, sini ada lagi lampu-lampu ni. OSCB. Tu cukup. Kena lagi. Kena berhati. Macam free experience. Cakap dah tu lah. Okay. So activatekan apa ni nama dia? Lift. Tak ada apa lagi. Ni tengok. Situ ada chest tapi tak tahu kat mana laluan dia. Maybe aku check. Ke laluan dia tak ada lagi kot. Kat bawah sana kan.
She would try to fit in, to belong. Among the ironworks, the strange towers. Keep the lights on for me. Ini dia punya ni. Okay, kat situ. Alright. Keep the machines on for me. Kita nak pergi ke mana ni? Sekejap. Aku tak nampak pintu dia. Tu yang... Mana pintu dia? Pintu yang kita nak pergi. Okay, ada pintu kat sini. Ni apa? Tak ada apa. Tak ada apa. Dan ada laluan kat sini juga. So, maybe tu soon. Good. Oh, tak sampai pula. Fire pyromancy. Apa ni? M? Effort banyak ketiga. Kemudian kita nak pergi sini dulu. Okay. Okay, tak ada apa dah. Kita terus pergi ke kanan tadi. Alright, alright. Macam mana laluan dia? Kanan dia tadi pergi. Kenapa hati kalau ada tertinggal lagi? She saw glimmers of light far above her, and dared to think that she herself could shine. She found the homes of those who lived here. Okay. Each window was dark. Mana ada apa-apa hidden. Alright.
Okay. Each doorway stood sealed. O-R-O-I-O-W-K-I-O-K-I. Even the streets deserted. Okay. Ada nest punya. Okay. Kita tengok tempat lain sekejap. Oh, memang tak boleh. Memang kita kena cross dekat situ. Nanti tengok sekejap. Sini tak lalu lagi. Oh. Okay. Okay, tak ada apa. Biarkan dulu yang tu. Okay. Aku nak pergi sini untuk buka. Oh, siap-siap ke atas ni. Okay, maybe tinggal dekat sini je lah kan, dekat bahagian kiri ni, tapi kita nak pergi. Aku tak nampak. Aku tak perasan ada yang dekat tadi tu. Yang last kali aku hijau tadi tu. Tak apa, tak apa. Okay. My God, aku tak nampak clear, tak nampak kecil. Oh my God. Oh no. Aku lambat type. Terlalu kecil. Hai. Okay je. Sekali lagi. Right. Aku dah type nama kau.
Apa ni? Soda, and med, baseball, army, field. Apa ni? Riot kan? Kenapa dia tak? Laju. Laju betul. Aduh. Aku kat mana aku nak guna spark balik. Okay, yang aku available kita ambil satu ambil spark. Then kita ambil velocity. Lepas kita penuh aja. Boleh pula ada enemy. Masih ada yang ya. Siapa nama apa ni nama dia? Yang panel kalau hijau tu. Yang ni dah. Kat mana lagi? So aku macam tak tahu apa function yang tiles color hijau ni sebenarnya. Sini ada ke tadi? Ada tapi dah nyala. So proses je dah. Sini. Ni apa? Tak nampak. Shock. Okay. Kita ada berapa lagi dia punya. Nak kena cari lagi satu.
Tak ada. Okay. Nak terpaksa. Dia punya kepala dia kat mana? Oh. Boleh pula ada enemy. Mana dia punya macam tempat okey itu. Okay, apa mission kita nak buat kat sini? Mungkin kena buka yang kat sini. Electrocution. Tak buka. Sini tak ada. Sini pun tak ada. Ni apa? Peplo. Wait, aku dah sampai kat penghujung kot. I swear, one of those things will get me someday. Good. Aku okay. Great pirate. Aku nak ke mana lagi ni? Okay. Aku rasa macam aku teradvance jauh sangat je ni. Sebab ni tak buka lagi. Dan aku rasa yang dalam tu fragment yang terakhir. Kita pergi tengok dulu. Menghala ke mana? Okay. Electro. Okay. Okay, so fragment yang terakhir. Satu. Okay. So kita nak pergi ke ada je orang ni lah. Di sini kita activate kan lift Tesla storm not diode fault. Alright.
Wih, lama pula episod kali ni. Corrosion was killing the city. Its arteries clogged with rust. Its home standing empty. Alright. So, kita dah sampai kat ni kira macam Big Boss lah kan. Alright. Aku rasa baik aku guna fire dulu. Wow, janganlah gerak-gerak kamera. What? Apa lagi? Oh my god, janganlah gerak-gerak kamera. Aku kadang tak nampak masa tu yang pernah dekat. Oh no. Oh, okay. Tu dah dekat. Kritikal tu. Jangan gerak-gerak kamera. Okay. Tupa-tupa. Oh my. Mud. A hat. Lagi. Dang it. Mata aku sakit tengok semua-semua ni. Lagi house silk. Mind. Janganlah gerak-gerak kamera. Pergi. Jangan gerak kamera, please. Aduh, hai. Tak nampak. Aztec Elite. What? Apa tu? Food. She brought life to the dead metal. What is that door? And calmed the storm's anger. Aduh, weh. Dah lah, weh. Osmosis. Pro-M.
Lobet Domain. Alright. What? Logis. Susahnya. Alright. So next level. Dan habis area ni. Apa ni? Sprint. Oh, 3 points left. Okay. So kita boleh ambil lagi 3. Ambil spark. 1 lagi 2. Ay, 1. And intensity. So kita tengok dulu area ni. Ada tak yang kita tak so aku assume ni dah habis lah area ni. Okay. She had grounded the storm, tamed the lightning. So, kita dah settle area apa nama ni? Aku asyik lupa je nama dia. Creation City. Dan dapatkan spark element. Dan kita akan sambung dah kita kat sini kan. So, maybe kita akan pergi masuk area ni nanti. Untuk next episode, so, jumpa lagi dalam episode akan datang. Jangan lupa untuk subscribe channel aku, tengok lagi banyak video. Dan kalau video menarik, boleh tekan like. Kalau apa-apa, korang nak suggest game ke, nak sembang boleh, boleh pergi ke laman Twitter aku at AniAmy, atau drop je komen ke bawah. So thank you for watching semua, bye bye. Take care. Dadah.